Assalamualaikum. Welcome back to Joe Hazwan Property Channel. So for today, Joe nak bawa anda house tour sebuah rumah terletak di Binjai on the Park. So inilah dia rumah dia, guys. So sekarang kita berada di private lift common. Alright. So inilah. Bila anda naik ke unit ni, terus access ke unit anda. Alright. Yang special ni lagi. Ini view untuk lobby. Alright. Super. Let's go. Jangan buang masa. Dipersilakan. Alright. Untuk unit ini, dia special sikit, guys. Okay. Apa yang paling special dia? Jom. Tada. Guys, anda boleh lihat daripada balkoni ini. Ini dia view KLCC. Ha, inilah kita kata the real view. Okay. Jom. Anda boleh lihat. Okey. Pemandangan yang sangat cantik, okey. Memang superb. Ha, alright. So, untuk unit ini dia adalah facing KLCC. So, sekarang kita berada di balkoni dia. Anda boleh lihat ruang balkoni dia cukup luas. Alright, boleh nampak park di bawah ni. Alright. Seterusnya, ini adalah kawasan living area dia. Anda boleh lihat living area dia cukup-cukup luas. Okey, untuk unit ni, ini adalah unit freehold. Mempunyai 3 bilik, 1 bilik study dan 1 ruang maid. Okey, so inilah dia. Ha, right, jom. Sebelum Joe bawa anda ke tempat ataupun ruangan yang lain, mari sini. Ini dia, guys. Okay. Right. Ini dia punya private lift. So, ini dia punya shoes rack dia. Okay. Di bahagian kanan ini. Ah. Ta-da. Okay. Ini adalah ruangan study dia. Alright. Ruangan study mempunyai facing KLCC dan ada sliding door. Okay. Ruangan ini, kalau kita tutup semua ni, dia akan peaceful saja. Okay. Right. Seterusnya. Besar je, guys, ruangan ni. Okay. Di bahagian ini, ini merupakan kawasan. Jom. Alright. So, ini adalah kawasan dining area dia. Di mana anda boleh lihat kawasan ni pun cukup luas. Alright. Dan mempunyai balkoni di bahagian sini. Alright. Ha, tengok ni. Daripada balkoni ni, anda boleh lihat inilah pemandangan dia. Alright. Woi, dekat KL Center ni, inilah orang kata bersebelahan dengan KLCC. Alright. Jadi ini adalah kitchen area dia. Alright. So ini kitchen area, anda boleh lihat kat sini semua dah ada siap. Okey, tinggal nak move in saja. Okey, anda boleh lihat barang elektrik ni termasuk sekali, tapi tak garanti lah masih function ataupun tidak. Alright, di bahagian belakang ini kita mempunyai 1 bilik maid. Ruangan dia gelap sedikit, tidak mengapa. Dan sini kita ada yard. Alright, so inilah kawasan laundry. Alright, memang superb. Okey. Ramai tak yang tertanya ni pintu apa? So ini adalah pintu untuk akses ke bahagian belakang dia. Alright. So daripada sini, kalau anda nak buang sampah dan sebagainya, so anda boleh melalui bahagian ini. Alright. Let's go. Okay. Sekarang kita dah berada di common lobby. Alright. So ini dia. So, untuk bahagian ini, kita mempunyai 3 bilik. First, kita tengok bilik ini. Okay. So, untuk bilik ini, dia mempunyai balkoni. Alright. Dan juga ada ni. Right. Memang superlah. Ini untuk anda letak pakaian anda semua dekat sini. Okay. Dan kita ada satu common bathroom. Jom tengok. Tengoklah tiles dia memang eksklusif. Okey. Okey, settle untuk bilik yang pertama. Now, kita pergi ke bilik nombor 2. Dipersilakan.
Tada. Alright. So untuk ruangan ini, ni ada bilik nombor 2 di mana anda boleh menempatkan queen ataupun king bed. Okey, bilik ni pun bagi Joe quite big juga, selesa. Okey, tapi tak ada balcony. Alright. Dan dia mempunyai satu common bathroom. Ha, nice kan? Setiap bilik mempunyai bathroom dan bathroom dia memang cantik lah. Okay. Alright. So, kita berada di bilik master. Ha, apa yang kau nampak special kat bilik master ni? Tu. Tengok sikit. Alright. So, dia ada facing KLCC. Alright. Pada waktu malam memang pemandangan dia superb. Alright. Nampak cahaya-cahaya daripada menara. Alright. So, ini. Alright, so kita dah ada dah bathtub kat sini. Cukup eksklusif untuk unit ini, anda boleh lihat. Alright, bathroom dia pun cukup luas dan dia mempunyai walk-in closet. Tada! Memang nice. Okay, jom. Alright, macam mana? Windy lah bila kita lalu bahagian ni. Okay guys, kita dah pun buat house tour untuk The Binjai on the Park ini. Anda boleh lihat sendiri, unit ni memang best, special. Okay, anda takkan dapat lagi unit selain unit ni. Okay, so ini adalah pemandangan dia. Sekiranya ada yang berminat, boleh contact Joe direct. Joe akan bawa anda private tour ke unit ini. Alright, jangan lupa subscribe to Our Property Channel. Thank you for watching. Bye-bye.